حيات النبي محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم مكافأة الانبياء والمرسلين لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وخصوصا الى هدرة الشيخ بن عطاء الله الاسكندري شاء الله لهم الفاتحه bukan surat nombor enam boleh tiga pada bawah dua empat enam lapan sepuluh dua belas tiga pada bawah teh oh tajuk baru ya yeah, insyaAllah بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مصنف رحم الله تعالى في كتابه al arifu la yazulu tiraruhu wa la yakunu ma'a ghayri llahi orang yang arif itu jadi hilang berkehendaknya kepada Allah dan tiada ada serta yang lainnya Daripada Allah tetapnya Ini kita sambung lagi berkaitan makna Berkehendak Allah manusia ini kepada Allah Ta'ala Berhajat Berhajat kepada Allah ini merupakan naluri Naluri manusia fitrah yang Allah letakkan dalam diri kita sentiasa memerlukan Tuhan sama ada zahir maupun batin zahir ni anggota kita lah kan kita nak melihat berhajat pada Tuhan nak bercakap berhajat pada Tuhan kan? nak tidur nak jaga semua persoalan zahir berhajat pada Allah berkehendak pada Allah apatah lagi persoalan kerohanian kan ya. Kita nak semayang, kita nak puasa, nak buat ibadat. Kalau Tuhan tak izin, kita tak boleh buat. Dengan taufik dan hidayah Allah lah kita boleh buat ibadat. Masa depan kita nak mati, bolehkah mengucap dua kalimah syahadah? Kita berhajat kepada Allah. Belah kasihan Allah Ta'ala mengizinkan kita mati dalam keadaan mengucap dua kalimah syahadah. Lepas tu jumpa kubur lah. Tak alam muka nak ke. Maknanya. Sentiasa kita ni dalam keadaan berhajat kepada Allah. Ya Yuhannas. Antumul fuqara'u ila Allah. Wahai manusia kamu tu fakir di sisi Allah. Kamu sentiasa berhajat kepada Allah. Subhanahu wa ta'ala. Itu sifat naluri. Cuma kita ni Apabila duduk di muka bumi ni dia alpa lalai. Ya. kita sihat selalu kita lupa yang bagi kesihatan tu Allah. Kita lupa nikmat tu kita lupa. Bila kita terasa, bila kita sakit. Bila kita sakit baru terasa Allah saja yang boleh bagi menyihatkan kita. Ya tak? Itu kita tetapi bagi orang para arifin dia ada. Dia sihat, kalau dia sakit, kalau dia apa ke dia sentiasa berhajat pada Allah Subhanahu wa taala. kita ni gulungan lalai kan alpa. Bila kita duduk di tengah laut, di lambung ombak macam awan bergulung-gulung tu, ha masa tu barulah berhajat pada Allah berdoa dengan sepenuh ikhlas. Da'awullah mukhlisin. Depa pun berdoa dengan penuh ikhlas. Tapi bila depa balik ke, ke darat, suasana dah tak ada macam tu, depa sikit sangat orang yang badan bertakwa beriman kepada Allah Subhanahu wa taala itu sifat manusia. Masa susah ingat Tuhan, masa senang dia lupa. Tapi bagi para arifin, orang yang mengenai Tuhan, dia sentiasa setiap masa, setiap ketika hatinya bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Ah ha. ha. kan. ni tajuk kita malam ni. Kan. Ha. Al-Arif, orang yang arif Arif ni orang yang mengenai Tuhan. Yang benar-benar mengenai Tuhan. Mengenai sifat Tuhan. Mengenai perbuatan Tuhan. Kan? Ha. Kenai ni pula ada yang sikit-sikit. Ada banyak-banyak. Macam kita kenai kita kan. Ada kenai sikit. Saya pun tak tahu tuan-tuan nama apa. Kenai rupa. Eh, nama pun tak tahu. Lihat. Tanya nama aku pun tak tahu dia nama apa. Berapa puluh tahun dah aku duduk mengajak sini. Tengok rupa kena eh. Ha, nah. Saya mengajak di apa? Di masjid lama, Teping. Masjid lama tu depan hospital. Hospital Teping. Ha. Sebulan dua kali mengajak kuliah subuh. Ha. Satu hari saya pergi hospital. Hospital Teping lah. Ha. Sebab saya ada appointment dengan doktor. 3-4 bulan sekali jumpa doktor Lepas kena stroke hari tu ni Mula-mula jumpa doktor Sebulan sekali, lepas tu naik 2 bulan sekali Lepas ni 5 bulan sekali Kadang, Kadang sampai setahun dua kali Dia ha, jumpa doktor Satu hari saya pergi hospital jumpa doktor Doktor periksa saya Tepati muka dia Dia tanya saya, Ustaz, Ustaz Dia rasa-rasa, dia cakap Tengok <laughs> ha, eh? Ustaz oh, duduk buat kuliah masjid tu Depan tu saya duk pergi selalu Duk kat pintu tu saya lah Dia kata Oh Doktor tu <guruh> Baru cerita dia doktor Saya cerita lah dekat mereka Hari tu ada kuliah subuh Di masjid teping Masa makan dengan AJK masjid tu Saya cerita lah kat AJK masjid Oh rupanya Yang duk dekat pintu selalu tu Doktor tu no, dia tu no. ah. Oh yang duk kat doktor kat pintu tu Oh, uh, ya tu jiran saya Ustaz. Seorang aja ke masjid kata, jiran saya nama dia Dr. Mat. Isteri dia Dr. Zabeda. Anak sulung dia nama Mat. Anak bongsunya nama Mit. Ah dia jawab. Dia ni orang makan serai. Ah, ah. dia boleh dia dia dengan saya siapa lebih kenal doktor ni tentulah dia lebih kenal dia tak tengah duduk makan-makan tu ada pak seorang ha ah. Doktor Mat tu menantu saya ustaz oi. Ha, ha, ha. Dia, dia. Menantu dia. Lagi kenal daripada daripada orang lain. Datang muslimat tarik tirai. Assalamualaikum. Salam. Doktor Mat ke ustaz. Ha dia tu suami saya. Ha, ha, ha. ha kan. Kita kenal ni ada peringkat-peringkatlah. Kan? Ha ada yang kenal sungguh, kenal sikit, kenal banyak. Ha begitu juga masalah mengenai Tuhan. Ada ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin, kamalul yakin. Tentu kena Tuhan tak? Agak-agak. Kena sungguh-sungguh ke -sungguh, kena sikit-sikit. Allah Ta'ala sebut dalam Quran orang yang betul-betul yang -betul kena Tuhan. Innamal mu'minuna iza zukirallah wajilat khulubuhu. Orang yang benak-benak beriman ni kena Tuhan. Sebut nama Tuhan gementak hati dia. Haa. Sebut nama Allah. Dung, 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 dung. Ada tak? Tentu ada tak? Saya pun tak ada. Orang azan kan? Allah, Allah, Allah. Dengar nama Allah gementak hati. Agak-agak ada tak? Mana ada tak? Ha. Kalau SB, nama SB. Ha. Saya makan kedai mana-mana kat sini ni. Makan sate ke, makan mie ke. Ya? Roti canai ha? Datuk SB main Assalamualaikum Ustaz Salam Ustaz kenal dia Ada budak seorang nama Mat Mat Duk mana Dia pakai tu dekat Majid Bata Saya kenal Mat tu Cuma saya kata tak kenal hmm, Tak kenal tak apa Dia pun start motor belah Saya ni tuan kan Makan roti canai tak ada habis Start motor main cari Mat Mat-mat Awak Ustaz SB cari yang <laughs> Dengar SB cari bergegak dah dah. Tidak. Dengar nama Tuhan, ada bergegak. Tak ada. Tidak tak gerun. Siapa tak gerun, tak kena. Kalau kita kena betul-betul siapa Tuhan? Ha. ha? Malaikat Jibril. Nabi SAW kata, Nabi Muhammad kata, aku melihat satu hari Jibril bergayut di kelambu Kaabah. Sambil merau. Nabi dengar. Jibril itu merau bertempik. Ya Allah Tuhanku. Janganlah engkau ubah ku Jangan engkau ubah nama aku. Merojok kepada Azazil. Azazil nama Azazil. Bila dia derhaka kepada Allah Ta'ala. Allah ubah rupa dia. Cukup huduh. Rupa yang cantik bertukar jadi hudun. Nama yang elok Azazil tukar nama Iblis tu. Jadi Jibril ni terlampau takut kat Tuhan. Dia meraung. Nabi kata aku nampak dia bergayut di kelambu Kaabah. Sambil berkata, Ya Allah Tuhanku. Jangan kau ubah rupa aku. Jangan kau ubah nama aku. Ah, tu dia. Ha? punya takut kat Tuhan Nabi. Haa. Nabi apa nama Nabi Adam alaihi salam berapa lama tak pandang lagi atas eh, malu kat Tuhan. Berunduk menangis 40 tahun katanya. Ha oh, punya takut kat Tuhan. Lagi tinggi makrifah kita kena Tuhan, lagi takut kita kepada Allah. Lagi tinggi iman kita tuan, -tuan. lagi taat kita kepada Allah taala. Tok guru saya kata iman ni dia ibarat kiambang dalam ayak. Tinggi ayam, tinggilah kiambang. Rendah ayam, rendahlah kiambang. Tinggi iman, tinggilah taat kepada Allah. Rendah iman, rendahlah taat. waktu Nabi kata, bila kamu perhati satu orang berulang-alik ke masjid, beradat pergi masjid, pergi balik, pergi balik, balik, kamu saksikanlah dia orang yang beriman. Iman tu duduk desak dia serumai masjid. Haa, <laughs> dia. dia. Jadi lagi tinggi iman, lagi tinggi makrifah, lagi tinggi taat dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Ni para arifin, orang yang arif kenal Tuhan dengan sebenar-benar kenal. Macam mana pergantungan hatinya kepada Allah taala. Kata Syekh Ibnu Athaillah Lagi tak Hikam dia ni al arifu Bermula orang yang arif Orang yang betul-betul kena Tuhan itu La yazulu tiraruh la yazulu sentiasa id tiraruh mereka tu id tirat dengan tuhan sentiasalah hati tu duk bergantung kat tuhan masa ke masa saat ke saat kita kewangan bergantung ya tak ha kita ada yakin nasi ada di rumah bila boleh makan depa ada Rezeki tangan Tuhan Tuhan tak bagi, tak ada Kalau ada rezeki tapi tak boleh masuk Mulut sakit kah, renkung sakit kah Perut sakit kah, tak boleh masuk juga Yang aku boleh makan Boleh itu ini semua Allah Ta'ala Dia langsung tak bergantung Dengan diri dia Kita kalau letak Letak kepala tuan-tuan Tidur, kita yakin dah kita bangkit esok pagi Lepas letak kepala Lepas tak yakin pagi esok boleh bangkit Janganlah kata para arifin orang Palestin hari ini. Muslimat Palestin. Bila dia tidur, tuan tidur pakai tudung. Dia tidur pakai tudung. Isteri kita di rumah kalau tidur buka tudung, dia tak. Jalan keluar pun pakai tudung. Dia tidur pun pakai tudung. Orang tanya dia siapa? Tak tahu tengah malam lagi orang bom ke rumah, aku mati ada dalam rumah. Aku tak mau jasad aku, aurat aku dilihat oleh orang. Dia, pakai tidur bertudung. Kerana hati dia tu tak tahu. Esok pagi aku boleh hidup ke tak, dia pun tak tahu. Bila-bila masa rumah dia pun boleh dibom. Ha? Dia pun tu sentiasa hati bergantung terus kepada Allah Ta'ala. Setiap saat, setiap ketika, setiap masa. Kita rasa dah macam tu anak tak balap, pejam lah. <laughs> ya, esok pagi boleh mangkit, tak ada masalah. Ada pada, dia tak tentu. Pagi esok dia boleh hidup, dia tak, dia tak boleh yakin, tak boleh jamin. Ha, setiap masa, setiap ketika, kan? Pikul lilam hati mana pasin, bi ada ada masih siwa Allah. Makna kata setiap hembusan nafas, kerlipan mata, setiap apa yang diketahui oleh Allah, semua dalam ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Fi kulli lamhatin nafasin ada ada mawa Allah. mana setiap nafas yang kita hembus semuanya daripada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Jadi para arifin la yazul tiraruhu. Sentiasalah mereka itu dalam bentuk iqrar. Iqrar ni bergantung hati mengharapkan sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa taala. Gulungan itu tirak ni contohnya tuan-tuan macam Nabi Musa. Nabi Musa dihambat oleh Fir'aun. Dengan bala tentera dia. Nabi Musa sampai tepi laut. Lari-lari-lari sampai tepi laut. Dengan, dengan dia punya lah pengikut dia. Tengok belakang Fir'aun. Tengok depan ni laut. Nak pergi mana? Ha. Masa itulah perasaan tu dalam bentuk izak, tirar orang ni dipanggil mukthar. Orang yang iztirar ni dipanggil mukthar. Dia tak nampak siapa dah boleh bantu dia, boleh selamatkan dia melainkan Allah. Masa itulah Nabi Musa menadah ke langit minta pertolongan Allah, Allah datangkan bantuan, Allah suruh Nabi Musa pukul laut tu dengan tongkat dia. Tongkat dia jadi daratan. Nabi Musa selamat, Firaun mati. Siti Hajar Cari ayat. Ha, musim yang cukup panas. Di bumi. Di wadin zizar'in. Di wadi yang kering kontang. Di Mekah. Bukan masa tu Bukan ada ayat. Ayat tak ada rumah orang. Tak ada apa. Titi hajar dengan anak dia. Ismail. Ha, dia susu pun tak ada. Sebab dalam kering. Ayat dia pun tak minum. Dia pun tak makan. Ha, dia tak ada susu. Anak dia merau. Dahgar. Lapak. Dia cemas, dia jadi cemas, takut anak dia mati. Ha tu, suasana tu jadi dia jadi izbtira. Dia tu dipanggil gulungan muqtar. Terlampau berhajat bertolongan Allah. Dia usaha cari ayat. Daripada Rasul pi Marwah. Marwah pi siapa? Pi balik tujuh kali. Ha, dia mula daripada Safa pi Marwah. Tujuh kali pi balik. Ha, masa tu lah dia tengok dia duduk di Safa, dia nampak ayah ada di di marwah. Duduk di marwah dia tengok ayah ada di sapa. Bukan ayah orang panggil miraj kan. Promogana, promogana. miras, <laughs> miras. Nampak macam ayah macam kita nampak jalan raya kan. Nampak macam ayah bukan ayah. <laughs> ha, dia tu dah panggil miraj ha, dia nampak macam ayah. Dia hambat pi hambat sampai lembek. Ha, masa itulah datangnya pertolongan Allah. Keluar ayat ditumit Nabi Allah. Ismail alaihi ha, salam. kan? masa tu dia saja yang tahu macam mana harap sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa taala. Ha, gulungan ni dipanggil iddatirat. Jadi para arifin, orang yang betul-betul kena Tuhan dia tak nampak lain dah. Allah aja. Ha, hati dia sentiasa ingat Allah, bermusyahadah dan bermuraqabah. Apa musyahadah? Hati itu ingat Tuhan ya. Aku tak boleh menapas. Allah bagi napas. Aku tak boleh makan. Allah bagi makan. Aku tak ada rasri. Allah saja bagi rasri. Aku tak boleh bergerak. Allah saja bagi gerak. Aku tak boleh melihat. Hanya Allah yang bagi aku melihat. Semua dinampak Allah dengan hatinya. Ha, ini dipanggil gunungan. Ah, ha. Jadi para arif ini. La yazul Sentiasa dia tu dalam tu iltira. Sentiasa. Kita ada, kita masa susah aja. Kan? Masa susah aja kita ingat Tuhan, senang dia lupa. Saya ingat dalam tahun 59. bulan tahun 59, saya masa tu dejah satu. Umur saya tujuh tahun. Kampung kami diserang oleh oleh ni lah. Puak-puak ni. Eh. Serang kampung. Sampai masjid nak semaya jemaah pun tak boleh. Berperang, gaduh. tuan-tuan. Mati-mati pun ada. Yang mati, yang cedera. Kemudian askar main. Barulah aman balik. Tuan-tuan oh, tengok masa tu masjid penuh. Orang oh, punya ramai dari masjid. Oh, semua dia panggil Tok Guru main mana tak. Ha, nak bagi ayak minum ayak jadi berani. Ayak apa nama tak. Ayat parang panjang apa saya bontak ni. Tok guru tu pula ha, Dia baca ayat ayat apa tu dia baca dia embus dalam kolah masjid. Ha minum satu kolah. Ha masa tu penuh masjid tu. Oh. Hmm, kelama-kelama tinggal tok tok siak kat tok imam. Tok milai tiga orang. Susah aja ingat Tuhan. Bila main senang dia lupa Allah Taala. Itu yang Allah cata, bila kamu di lambung ombak, kamu berdoa kepada Allah dengan sepenuh hati, penuh pengharapan. Tapi bila kamu nak balik ke pantai, aman, damai, kamu lupa Tuhan. Lupa Allah sebab, jadi macam itulah passion kita. Farah Alifin tak, dia sihat pun ingat Tuhan, dia sakit pun ingat Tuhan. Sentiasa diingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah para arifin. Beza iztirat mereka tu dengan kita. kita masa susah aja senang dia lupa dah tak ingat Tuhan. Wala yakunu ma'a ghairillah hararuhu. Wala yakunu dan tidak adalah mereka itu para arifin tu ma'a ghairillah beserta lain daripada Allah. Pergantungan hati dia tak ada kepada selain pada Allah. Dia betul-betul amalkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa makna iyyaka na'budu? Apa makna wa iyyaka nasta'in? Kalau ikut kaedah bahasa biasa bahasa bahasa biasa lah tuan-tuan. Bahasa biasa ni dia macam ni. Dia bermula dengan fa'il fa'il. Fa'il ni perbuatan. Fa'il orang yang buat. Kan? Orang yang buat perbuatan ni duk depan. Contohnya. Darabah aliyun bakran. Darabah. Telah memukul aliyun oleh ali. Bakran akan bakak. Bakak kena pukul dia duk belakang. Ali yang pukul dia duk depan. Biasanya lebih itulah. Kaedah Nahu Arab macam itulah. Darabah aliyun bakran. Memukul oleh Ali akan bakak. Bakak kena pukul duduk belakang. Ali yang pukul duduk depan. Ha, biasanya lu gitu. Dalam konteks iyaka nak budu. Kalau kaedah biasa. Nak budu iyaka. Nak budu kami sembah. Iyaka akan engkau ya Allah. Allah kena sembah duduk belakang. Kita yang menyembah Allah duduk depan. Ha. Jadilah makna perkataan biasanya. Nak budu iyaka. Kami menyembah akan dikau wahai Allah. Ha. Tapi dalam suratul Fatihah Tuhan tak kata begitu. Tuhan kata nak na'budu. Tuhan yang kena sembah tu duk dulu. Jadi dia punya kaedah bahasa tu dah terbalik daripada kaedah bahasa biasa. Bila ubah bentuk dia dia jadi makna tauhid. Kalau na'budu iyyaka kami sembah engkau ya Allah. Tapi kalau iya ke nak budu hanya engkau kami sembah. Kami tak sembah yang lain. <laughs> kami tak sembah Tuhan lain Hanya engkau lah Tuhan yang kami sembah Itu Tuhan Husin kata Itu Tauhid Iya ke nak budu itu memberi makna Tauhid Mentauhidkan Allah Di segi penyembahan Berarti kita cuma sembah Allah Tak sembah yang lain Aduh. Begitu juga Ia akan nasta'in Makna asalnya, perkataan asalnya nastainu iyyaka. Kami minta tolong kepadamu ya Allah. Tapi dalam surah Al-Fatihah kita tak kata lagu tu. Kita kata wa iyyaka nastain. Bila makna Allah duduk di depan memberi maknalah maf'ulun bih tu duduk depan memberi makna hanya engkau kami minta tolong. Hanya engkau kami sembah, hanya engkau lah saja yang kami minta tolong. Kami tak minta tolong pada yang lain. Ah, tu cerita ada. Ah. Jadi Tok Syekh kita ni kata para arifin macam itulah. Wala yakunu ma'a ghairillahi qararuhu. Wala yakunu tidak adalah mereka itu ma'a Beserta selain daripada Allah Ta'ala Hararuhu tetapnya Pergantungan hatinya Tak bergantung kepada yang lain Melainkan hanya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ha, Para Arifin ha, Kita pun nak jadi lagu tu Walaupun kita ni kadang-kadang ingat Tuhan minta tolong Tuhan kadang-kadang lupa Biasalah kita orang awam Tapi cita-cita kita nak bergantung hati selama-lamanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ha, Kita tak macam tu lah Qala musannif ta'ala Orang yang arif itu Para arifin Orang yang betul-betul kenai Allah Subhanahu wa ta'ala Kenai dengan kenai yang yakin Bukan sekat ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin, kamalul yakin. Orang yang benar-benar kena Allah subhanahu wa ta'ala. Orang yang ni macam mana orang dia? Tiada hilang berkendaknya kepada Allah ta'ala. Tak hilang sesaat pun. Hajat dia tu kepada Allah. Dia sentiasa berhajat kepada Allah. Sentiasa minta tolong Allah sentiasa bergantung hati kepada Allah sentiasa bermuraqabah dan bermusyahadah apa muraqabah apa musyahadah musyahadah tu ingat Tuhan tak pernah lupa apa muraqabah duk rasa Tuhan duk perhati kat dia sentiasa Tahu muraqabah kita bawa kereta masuk lubuk raya kan tuan, tuan nampak kereta bertentangan main-main depan kita tu berselisih tu dia bagi lampu. Apa kita faham? Dia bagi cok cok dia bagi lampu signal. Kereta depan kita tu, tuan-tuan faham apa? Tuan-tuan faham depan tu ada speed trap. Dia. Tuan-tuan nampak kamera polis. Tuan-tuan tak nampak dia menyorok balik pokok sawit. Tapi kita yakin kamera polis duk tengok kita. Perasaan tu nama murah kah? Awak nak lari laju-laju lagi dapat mampu kita lari 150, nampak lampu tu slow. Kenapa kita slow? Sebab kita sedang, kita sedang diperhati. Kita sedang diperhati oleh kamera polis. Itu nama muraqabah. Walaupun kita tak nampak Tuhan, tapi kita yakin Allah sentiasa perhati kita. Kita jagalah kelakuan kita. Tuhan sentiasa dengar ucapan kita, kita jagalah ucapan kita. Elok-elok. Tuhan sentiasa tahu apa yang ada di hati kita. Hati kita pun tak teringin, tak mau duk ingat benda pelik-pelik, benda mengarut. Sebab Tuhan tahu apa yang ada di hati kita. Kan? Ha, itu namanya muraqabah, musyahadah muraqabah ni sentiasa ada kepada gulungan arifin. Sebab tu tak? Tak mahu nak buat benda pelik-pelik yang tak elok sama. <tik> ha, pasal kenal Tuhan dengan sebenar-benar kenal. Ya, ha, itu dia. Bermula orang yang arif itu. Sentiasa berkehendaknya orang arif tu kepada Allah Ta'ala. Sentiasa berhajat kepada Allah. Dia makan, Ya Allah, bagilah aku, Ya Allah, hilang lapak dengan makanan ni. Kita makan, makan, makan terus. Mana duk teringat apa ada. Dia makan suap makanan yang kedua. Ya Allah. Jadi kalau makanan aku ni memudahkan aku buat ibadat. Ya Allah. Suap lagi makanan. Ya Allah. Janganlah kau jadikan tenaga yang hasil Daripada makanan aku ni Aku buat maksiat Ya Allah Dia saya ingat Tuhan Dia ambil uduk tuan-tuan sekalian Para arifin Dan dia basuh muka kali pertama... Ya Allah... Hati dia ingat tau... Ha, janganlah engkau jadikan muka aku hitam berlegam... Macam muka orang kapiak, orang munafik... Di hari kiamat besok... Ya Allah... Basuh lagi muka... Ya Allah... Jadi kalau muka aku ni putih berseri-seri... Macam muka-muka para ambiak... Para wali-wali... Para siddiqin... Para syuhada. Ha. Basuh lagi muka kali ketiga... Ya Allah... Jadi kalau muka aku ni di dunia ni sentiasa menghadap pada wajahmu ya Allah, beribadat padamu ya Allah. Ha. tak pernah dia lupa Tuhan. Basuh tangan belah kanan ya Allah, jadi kalau aku menerima kitab belah tangan kanan. Basuh tangan kiri ya Allah, lindungilah aku daripada terima kitab belah tangan kiri. Ha. Basuh pula kaki Ya Allah Tetapkanlah kaki aku Di atas siratal mustaqim Basuh kaki kiri Ya Allah Janganlah kau gelincirkan kakiku Di atas siratal mustaqim Ketinya tuan-tuan Dia sentiasa ingat Tak pernah lupa tuan Dia tidur ha? ha, <tuh> Sentiasa mengharapkan Kita lah ni korang dah Dulu saya ingat lagi tuan Ketika tu bila pak saya Duk pula pangkok Nak pergi lumut Kan? Ha, kalau ada angin, buat niat layak. Kalau tak ada angin, pakai dayung. Duduk tepi laut, ya Allah, sampailah aku selamat di lumut, ya Allah. Lah ni ada arah. Mana ada buat laju ciu, buat, buat punya laju 10 minit garanti sampai. Bukan tak bagus teknologi moden tapi kita lupa Tuhan. Ha, kita masuk kereta start. Insya oh, InsyaAllah tak ada dah. Nak baca doa-doa. Naik kenderaan tak ada dah. Ha, Assalamualaikum Ustaz. Salam. Malah ni kalau lupa mengajak. Boleh. Tentu boleh. Malaysia boleh. Tak boleh. ha, <laughs> lupa Tuhan. Ya. Ha. dulu banyak bergantungan hati dengan Allah tu cukup kuat. Kita kelaut kita tak tahu mana rezeki kita. Sesua pancin tu. Hai. Minta kat tuan dapatlah ikan tu. Buku sekolah anak anu nak mai. Baju raya apa semua. Ha pi kelok diingat Tuhan Lah ni tak apa bonus ada bonus bonus. <laughs> bonus lupa tu halah. Bukan bukan salah teknologi ni tapi tak seiring dengan keimanan kita. Teknologi dia pergi ke depan iman kita duk teratur ya. Bakal makin kurang. Boleh tak, ada, tak tak salah Teknologi semua tak ada masalah. Tapi kita tu yang masalah. Ha, lupa Tuhan. Ha, jangan lupa Allah Taala. Teknologi pun kalau Tuhan tak bagi, tak jadi, tak jadi. juga. Ha, ha, ha. ha. itulah makna kata kata syekh kita, orang yang arif tu sentiasa berkendaknya, kepada nya tu nya Allah. Kerana apa? Kerana ia melihat melihat dengan mata hati akan fakir dirinya. Dia nampak dirinya fakir. Antumul fukara. Kamu tu fakir. Di sisi Allah. Pasal apa kita fakir berhajat pada Allah? Sebab Allah as-samad. Allahus samad. Allah tempat bergantungan semua makhluk. Semua berhajat kat dia. Tak ada satu makhluk yang tak berhajat pada Allah. Kita tak ada kita berhajat kepada Allah dah kita ada kita berhajat Allah meneruskan ada kan kalau Tuhan tak teruskan ada kita ni terputus kita tak ada mati patut tengok ada orang yang hidup seminggu dua minggu ada yang hidup 40 tahun 30 tahun mati sekurang-kurangnya kita dah kecap dua nikmat satu nikmat ijad Nikmat ijat ni nikmat Allah bagi ada kita. Kita asal Adam, asal tak ada. Tak ada langsung, apa pun tak ada. Tak ada sungguh kita ni, tak ada sungguh-sungguh. Allah kehendak mak kita, pak kita kahwin. Bercantum benih mak pak kita, wujudlah kita. Allah bagi ada. Kita dah mengecap satu nikmat namanya nikmat ijat. Bila kita ada mak kita beranak kat kita. Sampai lah ni saya 72 tahun. Mana selama 72 tahun ni saya dah mengecap satu lagi nikmat. Nama nikmat imdad. Nikmat imdad. Terus ada. Kalau terputus nikmat ni satu saat saya mati. Ada orang mati 30 tahun, 20 tahun, 5, 5 hari, 10 hari mati. Ha. Antara mak saya lahir saya sampai sekarang ni berapa banyak nikmat saya kecap. Jantung saya bukan ada bateri. Enjin pun tak ada. Enjin tak ada, bateri tak ada, boleh pam darah tak henti-henti 72 tahun. Buah pinggang boleh tapih. Oi, tak ada buah pinggang aja. Tak ada buah pinggang kita minum kopi keluar hitam, kencing keluar hitam. minum teh keluar kuning. Ha, ni yang makan kopi, yang minum kopi ke, milo ke, duk keluar putih seorang batu. Mana penapis dia? Buah pinggang tu lah tapis. Kan? Kehebatan, Allah Ta'ala jadikan buah pinggang. Mana amonia, pergi kencing Mana protein, pergi sini. Mana karbohidrat, pergi sini. Ha, semua diagih-agihkan dengan sempurna oleh buah pinggang. Ha. Ha, nak tahu buah pinggang, api. Dialisis. Arwah tu tuan Sanusi cerita kat saya Arwah Dia kata ustaz Kalau hari Jumaat Saya kena pergi Pukul tujuh Dia kata Pukul tujuh Kena ada dah Di dialisis tu Empat jam Pukul tujuh Dia duduk atas kursi tu Sampai pukul sebelah No ne no Pukul dua belah Baru habis Dua belah baru balik Sempatlah semayang Jumaat kalau sepi lewat pukul tujuh, pakai tak dapat jemaat lah... Berapa kali, Seminggu tiga kali cuci buah pinggang. Ha, kita tak payah cuci. Kita berhajat kepada Allah untuk menyelenggarakan buah pinggang kita bagi elok. Ha, kalau Tuhan tak bagi, ha, hampir dia lesihlah. lah. Sekali cuci berapa? Tak tahulah IJN lah ni orang pencik gu pencik. PIJN kena bayar. ah. Ha, tak ada lagi lah. Ah, pencet pencil pun kena bayar kan ni. Bapa pula kena. Kali cucu buah pinggang berapa ratus, tiga ratus habis. Ha, oh, empat, seminggu. Minggu tiga kali. Ha, Bapa, lepas tu sebulan berapa kali. Oh, bukan kerja dia. Tak teringin kan nak syukur nikmat Allah. Ha, buah pinggang ni berhajat kepada Allah. Ha, buah pinggang lah, jantung lah paru-paru lah oh baca-baca tuan-tuan Patutlah Allah kata wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu nak hitung nikmat Allah tak terhitung, tak terkira. Banyak sangatlah tuan-tuan. Ya. Baik. Nak azan dulu ke? Masuk dah waktu. Siapa nak azan mana ada tu wilayah? Azan dulu, hasilah. Baju kita tambung lagi. Okay. <coughs> ya. <Yeah. coughs> you oh. yang saya sebut tadi ni persoalan fizikal jasad kita rohani lagi kan kita boleh main masjid boleh mayang berjemaah pasal apa semua ni dengan taufik dan hidayah daripada Allah Taala apa itu hidayah petunjuk Tuhan buka hati kita nampak kita perlu datang masjid perlu beribadat berjamaah, kita perlu menuntut ilmu. Itu nama nama hidayah. Ada orang dapat hidayah, dia tahu benda ni semua baik, tapi dia tak ada kekuatan untuk buat. Kekuatan tu takyid, kekuatan untuk buat ibadat tu. No. Itu namanya taufik. Kita boleh dapat petunjuk pun Allah, bagi kekuatan buat ibadat pun Allah Ta'ala. Kalau Tuhan tak bagi taufik dan hidayah, memang tak boleh. Orang lain macam kita ke? Bukan ada beza apa? Dia ada macam kita dua mata, satu mulut, dua lubang hidung, dua telinga, dua kaki, dua tangan. Siapa macam kita? Sebab apa dia tak alim eh? Dia tak dapat taufik dari Kalau dia dapat taufik daya, dia boleh main. Kita pun kalau tak dapat taufik dan daya, kita tak boleh main. Yang kita boleh main ni bukan kederat kita, kemampuan kita. Tengah orang tuan-tuan dia ada kekuatan dia boleh panjat gunung. Ha? gunung apa? Kinabalu. Oh. Dia boleh pi. Tapi tangga masjid dia tak boleh naik tu oh. Dia tak larat. <guluh> dia gapa pasal? Dia boleh terbang tu sampai Moscow, Frankfurt, London, Mekah tak boleh singgah. Dia tak sempat nak singgah, dia sibuk apa pun tak tahu. Betul ya, tuan. Dia pergi supermarket, dia rambiang, tak tulis tangan. Dia beli apa pun tak tahu nak bagi masjid 10 ringgit ketak dagu tengok <tongan> <dengan> oh. pak betai ha <tongan> menaknya bukan kekuatan kita kemampuan kita ada kalau kita rasa kekuatan kita kemampuan kita itu nama ujub qul bi fadlillah wa <tongan> bi kata oleh Muhammad ibadat yang kamu dirikan itu dengan bi fadlillah anugerah Allah wa bi dengan sebab kasih sayang Allah Belah kasihan Allah. Allah sayang kita lah. Allah bagi. Kita boleh buat ibadat. Syukurlah banyak-banyak. Nah, jadi setiap masa, setiap ketika. Kita mengharapkan pertolongan daripada Allah Ta'ala. Terutamanya di akhir-akhir hayat kita. Penghembusan nafas yang terakhir. Kita hajat sungguh-sungguh. Supaya kita dapat mengucap dua kalimah syahadah. Man'a akhir kalamu La ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa akhir kalam dia dengan kalimah la ilaha illallah masuk syurga. Kita amat berhajat. Hajat sungguh-sungguh. Kan? Ha, nah, jadi macam mana tu kita semua ni dengan belah kasihan Allah. Sebab tu kita cari jalan bagi Tuhan sayang kat kita, Tuhan kasihan kat ke kita. Ha, jangan sombong. Kerana Tuhan benci orang sombong. Rajin buat ibadat, rendahkan diri depan Allah. Rapatkan hubungan dengan Allah. Banyakkan ibadat. Lagi banyak ibadat kita buat, lagi dekat kita dengan Allah. Ambil kesempatan Ramadan tak apa hari lagi ni. Ha? Banyakkan ibadat. Terutama di waktu malam. Inna syi'atal layli hiya asyadu wa ta'an wa akhwa mukhila. Karena semayang di tengah malam tu, hati kamu lebih tetap, lebih tenang. Bacaan kamu lebih cantik, kata Allah Ta'ala yang dilullah azza wa jalla kullal lailatin ila sama'i dunya Allah turun ke langit dunia ni satu per akhir malam terutama di bulan Ramadan 3 4 5 pagi Tuhan turun ke dunia ni maksud Tuhan turun rahmat Allah pintu rahmat Allah terbuka luas mencurah-curah rahmat Allah taala. Fayaqulu ketika itu Allah berfirman. Mayaduni fa astajabulahu. Siapa nak berdoa, berdoa aku nak makbul doa dia, nak mustajab doa dia. Wa may yasaluni fa uatiyahu. Siapa nak minta, minta aku nak bagi. Wa may yastaghfiruni fa astaghfiralahu. Siapa nak minta ampun, minta ampun, aku nak ampun dosa dia. Oh yang kuat ibadat ni Nabi Allah kata kat Nabi Wa iza sa'alaka ibadi anni Fa inni Muhammad Hamba aku yang bangkit malam Kuat ibadat tu Bila tanya kamu tentang diriku Kamu jawab Fa inni Aku dekat dengan mereka Uji budak watad da'i iza da'an Aku perkenankan doa mereka Ketika mereka berdoa Ambil kesempatan lah tuan-tuan Ya, ambil kesempatan. Kalau ada orang muslimat, pesan kat muslimat. Malam-malam Ramadan jangan duk beradun. Tahu beradun. Mangkit bagus dah bukan empat setengah. Nak masak pula dah. Irih bawang Irih cabai. Tumbuk sambal. Alamak tak payahlah benda-benda ni -benda semua. Perangat ya. Perangat gulai. Perangat sayur panas-panas begitu ya. Kita tak ada masa tuan-tuan, kita nak ibadat ni. Ambil masa 5 6 minit. Bagi panas-panas saja. Tapi nasi tuan-tuan dia kena nasi baru. Nasi walaf tadi makan sok dia tak lepi, sejuk gede. Masak nasi baru. Ha siapa tak ada periuk? Periuk nasi, beli saja siap periuk nasi. Rice cooker. Periuk nasi tu. Ha. Ha, basuh beras. Mangkit-mangkit pukul 4 pagi tu kita basuh beras. Buah Petik suis. Suis ada dua tau. Satu suis kat dinding, satu suis kat periuk. Faham tak? Apa petik dinding, periuk tak petik. Ah, ha, bagi nasi tak masak. <laughs> ada pak cik seorang tadi jumpa saya. Betul lah ustaz. Saya makin sok Layak semayah Petik suih Satu ya Suih mana makcik petik Suih dinin Periuk tak petik Tak masaklah lah nasi ha, Petik suih tu Dua-dua suih tu ha. Mayang lah Mayang tahajud Mayang hajat Kalau sempat Mayang sunat tasbih Lima empat lima Baru makan sok Ditakhirkan sok tu Ditakhirkan cukup bagus tapi ingat lajak sampai tubuh lah. Okey, enam, sepuluh, imsak. Ha, nah, stop tang tu. Lepas tu jalan main masjid. Tak ingin nak, nak mayang tahajud ulama malam-malam Ramadan. Kunci dia dua ya. Yang besar. Selain kita jaga mata, jaga telinga di sehari. Masa berbuka tu, jaga baik-baik. Dan Jaga baik-baik. Pesan ulama sufi. Ma'ruf al-kharqi. Dia kata izah sumta fanzur ala isyai tuftir wa indama tuftir wa tuami man bila kamu berpuasa bila buka puasa jaga-jaga kamu kena tengok dengan apa kamu berbuka dengan siapa kamu berbuka makanan siapa kamu makan jadi pertama kita mesti buka puasa pastikan makanan halal Jangan kita makan benda-benda yang ni yang diproses oleh orang bukan Islam. Karena tak ada jaminan halal dia. Walaupun dia bocok halal, mana kita tahu dia kerti apa halal Arab. Berapa ni. Ha, cari makanan yang kita pasti halal. Satu. Yang kedua, jangan makan banyak. Kulu wa syurabu. Wala tu Makanlah, minumlah Tapi jangan lebih-lebih Kenapa tak boleh lebih? Nabi kata La tumitul khalba Bikas ta'am Wasyarab Jangan matikan hati kamu Dengan banyak makan, banyak minum Fa innal khalba Sungguhnya hati laksana pokok Tumbuh-tumbuhan Yamutu iza kasura alai halma' Pokok boleh mati kalau ayak terlampau banyak. Sawit pun mingguan tenggelam lima enam bulan. Sawit pun mampu tuan. Ha, makan macam biasa. Bukan saya suruh makan sikit. Makan macam biasa. Jangan makan laksa belilah dua ringgit. Satu plastik tu dua ringgit. Ni hentam sekilo. Laksa sekilo. Ayak nyok satu jam. Tuan-tuan bayar makan <laughs> makan laksa sikit tu. Ayat nyok satu je. Allah, belengkak macam laksa wow. Oh, tak boleh bayar, tak boleh buat ibadat. Tu ya kunci besar dia tuan. Pastikan makanan halal. Yang kedua, jangan makan terlampau banyak. Makan macam biasa saja. InsyaAllah. Tuan-tuan ada kekuatan untuk mendirikan ibadat di malam hari. Di bulan Ramadan. Pasal apa saya tekan ni? Eh? Sebab saya tengok depan saya ni tiga selenda lah ni. Banyak yang tiga selenda. Tahu tiga selenda. Kalau main bola sepak dia panggil injury time. Waktu kecederaan. Separuh masa 45 minit. Separuh masa lagi 45 minit. Jumlahnya sejam setengah. Ni main dah sejam setengah dah. Pemainan masih diterus Ha, itu nama injury time. Masa kecerahan. Bila masa keceraan, referee duduk tengok jam. Ha, mulut dia ada bisil. Dia tinggal nak perit. Ha, saya bimbang balik ke dia nak perit kita ni. Ha, hampa dah cukup tempoh dia kata. Kot-kot, Ramadhan ni, Ramadhan terakhir untuk kita. Jadi kita nak cuba jadikan Ramadhan ni, Ramadan terbaiklah untuk kita insya-Allah mudah-mudahan. Jadi selamat berpuasa tuan-tuan. Ha, -tuan. sembahyang jemaah jangan tinggal di mah waktu. Kemudian jangan lupa niat i'tikaf dalam masjid. Nabi di bulan Ramadan memperbanyakkan i'tikaf. Selalunya baginda beriktikaf terutamanya 20 yang terakhir. 10 yang terakhir. 20 Ramadan sampai habis baginda tak tinggal masjid sentiasa ada di masjid. Tapi bila baginda hampir-hampir meninggal dunia wafat sepanjang Ramadan baginda doa ada di masjid, i'tikaf di masjid. Ambil lah masa kita, bagi masa untuk kita i'tikaf di masjid. Puasa elok-elok, jaga mata, jaga mulut, jaga telinga, semua jangan buat benda tak elok. Lepas tu tuan-tuan sekalian, jangan tinggal Quran sebab Quran ni turun bulan Ramadan. Syahrul Ramadan allazi unzila Quran. Bulan Ramadan bulan turun Quran. Ha, tadarus Quran. Kemudian malam-malam bangunlah mendirikan malam-malam di bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah anugerah kita Lailatul Qadri khairun min alf Sepanjang hidup kita tuan sekali ya kita dapat beribadat di malam Ramadan. Allah Tuhan menyamai 83 tahun. Ibadat 83 tahun. 1000 bulan. Oh, Tuan-tuan bayangkan. Kan? Sebab itu kita ambil peluang ni. Tak berapa hari lagi ni. Betul-betul kita jaga. Mana tahu mudah-mudahan Allah Ta'ala anugerah kepada kita. Yang dikatakan malam Lailatul Qadar tersebut. Insya Allah Mudah-mudahan insya Allah. Saya rasa itu kot yang saya dapat sampaikan pada malam ni. Jadi tuan-tuan sebelum saya berundur. Macam majid-majid lain. Lagi saya tak cerita tuan-tuan kata Majid Batu cerita Majid lain cerita Majid kami tak cerita Lagi takut tuan-tuan kecil hati Jadi saya ni bagaimana tuan-tuan maklum Ada buka satu pondok di Pulau Pangkok Kalau tuan-tuan pergi Pulau Pangkok Pergi Teluk Nipah ha, Pergi tanya lah mereka tu Madrasah Pondok Ustaz Sidik Bangunan tu hampir setiap insyaAllah Dan telah pun beroperasi Setahun yang lepas kita mula ambil pelajar tahfiz. Budak-budak mengaji pondok. Mula dah berjalan. Alhamdulillah. Tujuan saya buka pondok tuan-tuan. Untuk mengislahkan masyarakat di Pulau Pangkok. Tuan-tuan sini kalau malam-malam maghrib ni ramai macam ni. Sana tu ada lima orang, sepuluh orang. Lima belah orang tu paling banyak. Jadi saya teringin sangat kampung halaman saya, adik-beradik saya. Saya nak buat sesuatu supaya kesedaran tu ada kat depa, mengimarahkan masjid kan. Macam orang lain juga, macam tempat-tempat lain juga. Tu yang saya buka pondok tu. Mudah-mudahan pelajar, pelajar yang saya didik ni boleh menyampaikan dakwah kepada mak bapak depa, keluarga depa di Pulau Pangkok, adik-beradik depa semua. Tu tujuan saya sebenarnya. Jadi kita dah mula berjalan lah. Berjalan apa nama sekolah ni, berjalan dah setahun dah tuan-tuan masalah besarnya ialah saya kenakan yuran cukup murah dekat pelajar ni sebab orang Pulau Pangkor ni rata-rata nelayan nelayan ni pendapatan dia kecil kadang-kadang ada kadang-kadang tak ada sebab tu saya ambil yuran cuma 10 100 ringgit lah sebulan sedangkan kalau tempat lain tuan-tuan 200 300 tu perkara biasa lah yuran saya ambil cuma 100 jadi hasilnya pendapatan kita kecil tapi belanjaan kita besar tuan. Guru tahfiz saya bayar 1500 seorang. 1500 pangkuk tu kalau kecil lah tuan-tuan. Barang mahal. Guru tahfiz ada dua orang. Guru ugama ada seorang. Waden. Lepas tu tukar masak. Kita bayar sebulan 700. Api saja tengah 2000. Oh sana tuan-tuan tak pakai aircon tak boleh. Pasal apa? Laut panas. Kalau kena panas macam ni, budak-budak tak boleh duduk dalam asrama. Kipas ni tak jadi apa. Tak boleh duduk dalam asrama, tak boleh duduk. Panas. Pergi beli ekon dua biji, pasang-pasang. Oh, -pasang. leno lena duduk budak tu. Jadi macam tu, kena banyak bakang pasang ekor. Terutama pejabat lah asrama. Turau saya tak boleh lagi, saya pasang kipah dulu. You, apa dia punya api saja ada seribu-seribu lebih macam Kesimpulannya tuan-tuan, Perbelanjaan kita tak kurang 7 atau 8 ribu sebulan. Pendapatan lebih kurang 1000 lebih sikit. Eh. Kita deposit 7 7000 6 ribu itu bukan biasa. Mula-mula tak apa hari itu. Memang dah lama-lama-lama duit ke kerin. Aku bawa-bawa ketak lutut dah. Ha, kita nak bolehnya, kita nak teruskan. Pasal apa? Masyarakat bagi sambutan. Alhamdulillah. Dia pantang ikan. Tapi kelut dapat ikan, dia pantang ikan kat kita. Kita buat program Ibu bapa pun main orang kampung pakat main. Ada yang main mengaji tajwid lah apa lah. Mengaji Quran lah apa di sekolah tu. Sambutan masyarakat bagus. Ha, kan? ha, jadi saya duk menung macam mana aku nak buat ni. Untuk menampung perbelanjaan ni. Yang sebulan tujuh ribu kadang enam ribu. Adalah seorang sahabat. Ustaz juga lah main bersembang dengan saya. Dia bagi saya cadangan. Dia tanya saya, Ustaz, Ustaz mengajak sebulan berapa tempat? Saya kata, setiap hari saya mengajak. Setiap malam, malam tu setiap malam saya mengajak. Mana 30 malam. Kuliah duha, kuliah tubuh, kelas campur-campur saya kata, tak kurang 40 tempat. Cuba Ustaz, kemukakan usul saya ni. Minta orang yang mengaji kat Ustaz tu, Janganlah minta banyak, minta 10 ringgit lah. Ya. Bagi komitmen RM10 sebulan. Yang mampu lah, yang tak mampu tak payah lah. Kalau kita ustaz mengajar di tempat ada 20 orang cukup lah. Yang bagi komitmen. 20 orang sebulan ustaz dapat 200 200. Kalau 30 tempat ustaz boleh dapat 5-6 ribu. Mana sebagian besar kos ni. Boleh selesai. Kalau ustaz nak tambah pun dah tak banyak orang. Saya pun try buat tuan. Maka bila saya buat awal bulan hari tu ni, sambutan cukup bagus. Banyak duk telefon saya, hantar mesej depa masuk 10-10 ringgit. -10 saya tanya anak saya duk jaga di pangkok tu, alhamdulillah bah kata 3000 lebih dah dapat dia kata. Mana sebagian besar kos tu dah boleh, makna kata menampung lah makna kata perbelanjaan sekolah ni. Ha, malam ni tujuan saya macam tulah bagi tuan-tuan yang berkemampuan yang teringin nak tolong saya. Saya minta tak banyak lah RM10. Ha, kalau siapa yang berhajat pergi tempat jualan tu. Ada kita punya brosur kita. Ha, nombor akaun. Akaun sekolah pangkuak betul. Ha, ada nama di atas nama. Kelas pengajian An-Nur. Ha, tu makna pangkuak punya lah tu. Ha, tu tak masuk lah. Ha, maknanya kalau yang mampu lah masuk lah RM10. InsyaAllah dengan projek perancangan yang saya buat ni. Nampaknya mula membuahkan hasil. Jadi saya pun duduk senyum lah tak lah. taklah Tak lah dah. Duduk sengap. Lepas cakap tak lah. Alah ni okey lah insyaAllah. Dua tiga ribu dah masuk. InsyaAllah. Maknanya bolehlah kita selesai sikit-sikit. Masalah-masalah yang kita hadapi. Benda berat tuan tuan. Bila pakat-pakat tulung seorang sikit. InsyaAllah jadi mudah lah tu. Yalah. Jadi kalau tuan tuan pi pula pangkok. Sebagai usaha saya lah. Usaha untuk dapat sikit pendapatan. Kita buat bilik-bilik untuk Orang pergi berehat ni. Apa? Shelly, Shelly, Celek she Aku nak sebut untuk orang nak kerti. <laughs> Dalam tu kita buat ada bilik ayam ada. Kati ada apa semua. Kita pasang ikon. Ada kita buat enam biji. Lepas tu kita ada buat macam. Macam apa nama. homestay. Home homestay ada dua biji. Ha, kita pasang semua kemudahan lah. Tak jauh pada pantai tu. Bikin orang 300 meter aja. Cuma kalau tuan-tuan nak pi ke Pulau Pangkok saya nasihatkan pi jangan musim cuti, musim orang kerja. Musim tak cuti. Ha, tuan-tuan nak mandi elok pun mudah. Kalau musim cuti jangan mimpi ya. penuh pantai tau. Cukup ramai orang. Ha, kalau musim tak cuti ni lenganglah sikit. Ha, mudahlah kita nak mandi manda dengan keluarga tu mudah insyaallah. Jadi kita ada semua kelengkapan, kita ada kantin semua cukup. Tak payah tuan-tuan beli makanan di luar. Tuan-tuan beli beli beras, beli ikan, masak sendiri. kita ada kantin periuk belanga, dapur, golok pisau semua ada. Boleh masak sendiri itu. Ha, di samping terpelihara lah. Jadi sekolah saya tuan-tuan keliling di hutan. macam kita duduk tengah-tengah hutan. Tapi tuan-tuan jalan sikit je, nampak pantai. Pasal apa jadi macam tu? Sebab keliling saya tanah dijual. Mereka jual dah kat China. Jadi tanah tu kena dapat MB concern. MB kena sign. Jadi MB tak sign kalau tanah tu atas nama orang bukan Melayu. Ha, jadi mereka nak tukar nama tak boleh. Mereka tak berani nak bangun lah. Jadi keliling tu hutan semua. Ha, tapi dekat dengan laut tak jauh mana. Jalan kaki dekat ya. Allah. Jadi suasana tu makna terpelihara lah. Kita bawa keluarga pun tak ada masalah. Kan? Dia ada ada madrasah sebuah madrasah yang sebuat 60 kaki kali 50 kaki. Kemudian ada dorm. Dorm ada. Ada dorm untuk kalau 30 orang, 3, 40 orang. Nak bermalam pun tak ada masalah. Kan? Boleh buat program-program aktiviti. Ibadat. Program agama. Boleh kita buat dengan mudah situ insyaAllah. Salah satu sajalah kot. Untuk malam ni. Sekali lagi saya ucapkan selamat menyambut Ramadan. Janganlah kita biarkan Ramadan berlalu begitu saja. Maka hendaklah kita imarahkan sebaik mungkin. Tanda syukur kita di atas anugerah Allah di bulan Ramadan. Tuhan tak bagi ke umat lain. Allah cuma bagi pada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita ambil munafaat. Tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala Allah Itu saja wallahu alam Wabillah taufik Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ajmain. Allah mah Allah mahsin akibatana fil umuri kulliha. واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اجعل خير ايامنا يوم نلقى وانت راض عنا واختم بصالحات اعمالنا توفنا مسلمين والهقنا بصالحين. واغفر لنا ولوالدينا ولمشائخنا وللمسلمين اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين